Malaysia dulu ni masih tingkat 17 lah, turun tingkat 51 ke 58 ke. Tapi tuan-tuan tak baca, takkan Utusan Melayu nak tulis bab ni? Dia tak baca, tak tulis. Kebebasan media, kebebasan akhbar, Malaysia 151. Maknanya kita punya tahap terbanding dengan 200 dunia, 200 lebih dunia ni, kita nombor 151. Inilah dunia model negara Islam yang terbaik di dunia ni. Depa kata, bila kita tengok angka, melainkan kita buta, kita tak nampak.